Assalamualaikum guys. Selamat tengah hari. Selamat datang ke Vlog Santai bersama Abang Jai and Rocky. So hari ni special eh. Hari ni hari yang sangat gembira buat Abang Jai dan team and Rocky sebab kita dah ada kereta drift, track car. Sekejap lagi kita cerita kereta apa. Tapi ini adalah proper track car. Boleh go full send, boleh all out. Untuk mungkin team Android King, Abang Jai ke masuk competition. Dan juga customer-customer Android King untuk berlatih drift. Customer Android King kalau dah berlatih drift kat simulator, nak merasa berlatih drift kat kereta sebenar, sekarang Android King dah ada satu kereta jentera Silvia 180SX. Okay guys, untuk viewer, untuk geng Android King, nak beritahu yang Silvia ni sebenarnya set up by Alung TP Autoworks. Ni dia. Kawan baik Abang Jai. Kawan lama. Memang baik dengan Alung. Then kita sama-sama drift. Kita orang kawan kat luar tapi fighter dalam track. Macam tu kan? Okay, so Long, kereta ni tadi saya dah try bawa. Kuat juga eh. Berapa horse? Kereta ni lebih kurang dalam 280 horse macam tu je. 280? Sebab Azhar anak saya pun cakap pun buat kereta ni sedap kan. Respon. Tapi tu lah macam ni kira basic setup lah untuk basic setup untuk orang baru. So rasa kalau customer Android King yang dia join Android King Drift Academy tu, dia berlatih dekat sim, agak-agak dia puas tak bila bawa ni? Okay, confirm lah. Sebab dia belajar kat sim dan dia boleh apply kat kereta real. So okay. Macam hari tu ada Jai punya staff apa, Fazli lah apa? Fazli pun dia ada try bawa kereta ni. Okay lah, so ringkas je lah. Silvia ni set up by Alung TP Autoworks. Nanti Banjai dan Endokia akan buat banyak lagi video pasal kereta ni, drift dengan customer. Lepas tu maybe kita boleh cerita detail lah apa yang Alung TP Autoworks set up kat kereta ni nanti. So stay tune guys. So kengen tak ada. Okay guys, kali ni pula nak cerita yang Silvia Android King ni, dia punya design, body, livery, stiker, logo semua dibuat oleh Panjang Zokusha stiker. So ni dia Panjang. Jadi Panjang dapat idea nak buat design kereta Android King ni macam mana? Macam mana dapat idea nak buat ada biru matching pula dengan logo Android King? Oh, macam saya akan lukis dulu. Saya akan lukis dulu dekat dalam komputer. Okay. Lepas tu ambil dia punya actual size dan macam-macam kereta betul lah. Lepas tu kita tengok color tu match atau tak match, baru kita boleh pasang kat kereta. Okay, so nanti korang tengok video-video yang kita akan compile. Memang bagi Abang Jai ngam lah. Design ni ada biru, ada kelabu. Dia macam sesuai dengan logo Android King. Jadi kalau korang berminat nak buat stiker kereta, boleh datang ke Panjang Zokusha stiker di ni kawasan Kembangan. Sri Kembangan. Nanti Abang Jai akan letak dia punya website, Facebook page dengan nombor phone di ruangan Facebook komen. Okey guys, terima kasih. Okey, lagi satu guys, Abang Jai nak bagi tahu kereta ni adalah sebenarnya kereta NIM 199 Garage kan. Siapa tak kenal NIM? So ni stiker dia. Abang Jai akan biar stiker 199 Garage kat sini. Sebab ni dulu kereta NIM lah. So Abang Jai nak ucap terima kasih kat NIM. Dan dah apa tu, kereta ni dah bertukar tangan. Lepas ni Abang Jai pula set up kereta ni. Cun-cun punya kan. Okay.